Sebenarnya sama-sama kita maklum bahawa berlaku insiden yang menyebabkan terputusnya bekalan air daripada semalam, daripada 18 hari bulan. Dan saya difahamkan bahawa lebih kurang 5,177 akaun di Paka terjejas. Walaupun begitu, oleh kerana langkah yang diambil oleh satu antaranya ialah menutup isolation valve di beberapa inlet, akhirnya untuk Paka sebanyak 5,177 akaun itu kita mendapat air daripada loji rawatan kemudi, loji rawatan air kemudi, dan ianya dapat menyelesaikan secara sementara lah apa yang berlaku di Paka. Apa yang kita perlu selesaikan sekarang ini, buat sementara ini sebagai langkah mitigasi adalah terdapat lebih kurang 3,559 akaun di Ketengah Jaya dan juga di Kertih 2 dan 3 yang perlu dibantu. Dan saya difahamkan bahawa satu sama dengan ahli-ahli yang berhormat dari kawasan ini dan kawasan sekitar, dengan bantuan daripada semua pihaklah termasuk Khidmat Malaysia dan juga Jabatan Amat, turun untuk membantu bagi meringankan beban rakyat terhadap masalah air. Jadi pihak satu bersama kerjasama pelbagai pihak menghantar lori tangki untuk membekalkan air buat sementara ini. Dan kita jangka dengan langkah mitigasi yang sedang dibuat ini, progresnya walaupun kita berdepan dengan cuti Tahun Baru Cina, tapi saya percaya dengan plan yang telah diletakkan, insyaAllah by hari Selasa depanlah kita percaya selepas semua curucuk ini dapat diletakkan dan diperkukuhkan, insyaAllah kita akan up and running lah pada hari Selasa depan, insyaAllah. Jadi sama-sama lah kita doa dan kita juga sama-sama bantu rakan-rakan kita di Ketengah Jaya dan Kertih 2 dan 3. Okey. Kita dapat maklumat ni ada esok lusa ni ada orang wakil Ketengah Jaya Ketengah 2 dan 3 tu. Yalah, kita pun faham bahawa pada yang buat kenduri itu nak cancel memang susah lah, ataupun alih tempat lain. Cuma mereka ada keperluan tambahan yang agak berbeza daripada orang lain. Jadi berhubunglah dengan JPKK yang boleh berhubung dengan mana-mana pihak sama ada alih yang berhormat ataupun daripada satu untuk meminta bantuan tambahan. Jadi reinforce bantuan lah kepada yang berkenaan tu.